mengalami tafsir surah An-Nas. Kita akan baca tafsir Al-Azhar Hamka. Jadi tuan-tuan ikutilah insya-Allah. Kalau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, insyaallah pada malam ini kita membaca tafsir surah An-Nas sebagaimana yang dipersembahkan oleh Hamka dalam tafsir Al-Azhar insyaAllah, dan mungkin akan mengambil beberapa siri kuliah insyaAllah. Bagi tuan-tuan yang ingin menadah, mungkin minggu depan kita boleh putus state lah salinan, insyaAllah mungkin diizinkanlah oleh penerbit, kerana kita nak mengaji, bukan kita nak jual. Jadi sebagai bahan untuk kita menadah insyaAllah. Kerana tuan-tuan nak beli tafsir ini 10 jilid, sedangkan yang kita nak baca insyaAllah hanyalah surah An-Nas untuk beberapa siri kuliah kita insyaAllah. Bagaimana kita sedia maklum, Hamka nama sebenarnya adalah Haji Abdul Malik Abdul Karim Amrullah, seorang tokoh ulama yang tidak asing lagi dalam alam Melayu ini, di Nusantara ini, yang mengarang banyak penulisan, sama ada dalam bentuk buku, dalam bentuk makalah-makalah yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala, buah pikirannya itu untuk dibaca oleh manusia sejak daripada tahun 50-an lagi, sehingga selepas beliau wafat, beliau meninggal. Dan sudah tentu karya beliau yang paling hebat adalah tafsir Al-Azhar, yang di mana beliau mentafsirkan keseluruhan ayat dalam Al-Quran, yang merangkumi 10 jilid yang besar, dan setiap jilidnya itu dalam 500-600 muka surat. Jadi tuan-tuan sekalian, seorang yang hendak menulis tafsir daripada awal hingga akhir, dan tafsirnya diakui oleh, bukan saja oleh orang-orang biasa, malah oleh para ulama sama ada sezaman dengan dia ataupun yang selepas beliau, memerlukan persiapan ilmu yang luas. Kalau tidak silapnya 14 ilmu, merangkumi ilmu bahasanya, ilmu balaghah, merangkumi ilmu fiqhnya, merangkumi ilmu-ilmu yang lain. Ada 14 ilmu
yang perlu dia kuasai, di samping keikhlasan, di samping hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan sebahagian daripada tafsirnya itu beliau selesaikan dalam penjara. Sebahagiannya diselesaikan dalam penjara, bahkan beliau menyebutkan menjadi hikmah beliau dipenjarakan, dan itu menjadi faktor beliau dapat menyiapkan tafsir. Karena kalau dia berada di luar penjara, dia sibuk dengan mengajar, sibuk dengan bersama dengan umat dan sebagainya. Dan beliau merupakan seorang tokoh yang kukuh mempertahankan pendirian agama, tidak bermuka-muka, tidak pandai mengambil hati sama ada pemerintah, masyarakat dan sebagainya. Dia akan menulis, dia akan menyampaikan apa yang dia rasa benar. Dan ulama-ulama, dan itulah anugerah Allah kepada umat Islam. Sepanjang zaman Allah menganugerahkan kepada umat Islam ulama-ulama yang hanya mengambil, dipanggil, makna hanya melihat Allah Ta'ala saja dalam pandangannya, dalam pendirian dan sebagainya, ikhlas pada Allah Ta'ala, maka tidak mengambil hati sesiapa. Dan itulah hebatnya Islam. Sejak daripada mereka, ulama-ulama Islam, mereka mewarisi pendirian itu daripada Nabi Muhammad SAW dan juga daripada para sahabat. Kalaulah kita dipenuhi dengan ulama-ulama yang menjual agama, sudah tentu yang sampai kepada kita itu ialah kepalsuan. Nah, agama-agama yang dipindah dengan sebab meraihkan masa, meraihkan zaman, kerana takut kepada pemerintah dan sebagainya. Walaupun Imam Al-Ghazali rahimahullah menyebutkan ada juga ulama-ulama as-su', ulama-ulama yang jahat, tapi tidak kurang ramai juga adalah ulama-ulama yang baik, yang mukhlisin, dan ulama-ulama yang ikhlas perjuangan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi salah seorang daripadanya, insya-Allah, mudah-mudahan, karena la nuzakki ahadan 'ala Allah, sebagaimana menjadi adab para alim ulama sendiri, bahwasanya bila menyebut tentang manusia ini yang tidak ada satu dipanggil rekomen yang jelas daripada Quran hadis, kita tidak boleh sebut dengan bahasa yang jelas, melainkan dengan bahasa mudah-mudahan dan bahasa doa, melainkan tokoh-tokoh yang sudah dijamin oleh Allah dalam Quran ataupun oleh Nabi dan hadis, barulah kita menyebutkan dengan bahasa yang jelas bahwasanya mereka itu ahli syurga, ataupun tokoh atau individu-individu yang disebut oleh Quran dengan jelas ahli neraka, maka kita sebut mereka ahli neraka. Adapun yang tidak sebut dengan jelas, maka kita sebut dalam bentuk doa. Dan mudah-mudahan Allah menerima jasa-jasa mereka, insya-Allah. Kata Hamka dalam tafsirnya rahimahullah wa nafa'allah bi ulumi fid darain, amin. Surah An-Nas, makna An-Nas iaitulah manusia. Surah yang ke-114, iaitulah surah yang terakhir. Karena kita sedia maklum bahwasanya bilangan surah dalam Quran adalah 114. Bermula daripada surah An-Nas, berakhir dengan bermula daripada surah Al-Fatihah, berakhir dengan surah An-Nas. 6 ayat. Surah ini mempunyai 6 ayat. Diturunkan di Mekah. Surah ini diturunkan di Mekah. Walaupun dalam beberapa tafsir yang lain yang sempat ana rujuk, ada ulama menyatakan bahawa surah ini turunnya di Madinah, walaupun Hamka sebut dalam kitab dia ini diturunkan di Mekah. Maka khilaf ulama di sana, di antaranya dalam tafsir oleh Imam Al-Harari, seorang ulama mutaakhir juga, dalam kitab tafsirnya Al-Imam
atau Syekh Al-Harari dalam kitab tafsirnya Hadaiqur Ruh wa Raihan. Kata dia para ulama khilaf. Ada yang menyatakan dia turun, surah ini turun di Mekah, dan ada yang menyatakan surah ini turun di Madinah. Hamka sudah tentu dia mentarjihkan, karena dia sebut di sini satu pendapat saja, yaitu diturunkan di Mekah. Tapi dalam tafsir Hadaiqur Ruh wa Raihan, pengarangnya menyebutkan yang rajihnya turun di Madinah, karena ayat ini, surah ini berkait dengan peristiwa Nabi Muhammad SAW disihir oleh Yahudi, dan peristiwa itu berlaku di Madinah. Pada tahun ke-7 Hijrah, lebih kurang 3 tahun sebelum Rasulullah wafat. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Murah lagi Pengasih. Ini terjemahan Hamka, dia terjemahkan Ar-Rahman dengan terjemahan yang Maha Murah, Ar-Rahim yang Maha Pengasih. Para alim ulama kita dalam tafsir menyebutkan bahawa Ar-Rahman ini, sama ada Ar-Rahman ataupun Ar-Rahim, kedua-duanya merujuk kepada rahmah. Dan rahmah ini boleh kita nak terjemah dengan kepemurahan pun boleh, rahmah nak terjemah dengan kasih sayang pun boleh. Yang sebagaimana di sini disebut pengasih, Ar-Rahim pengasih, Ar-Rahman pemurah. Dan boleh juga disebut dengan rahmah, iaitu keampunan. Kalau tengok dalam Quran, rahmat itu ada ketikanya Allah Ta'ala sebut merujuk kepada wahyu, orang-orang yang dipilih oleh Allah untuk beri rahmat, iaitu diberikan wahyu. Dan Allah mengkhususkan rahmatnya kepada orang yang dia kendaki, iaitu rahmat dengan mana wahyu. Dan ada ketika Allah Ta'ala menyebut rahmat merujuk kepada hujan, dan ada ketika Allah Ta'ala menyebut rahmat dengan merujuk kepada keampunan, dan ada ketika Allah menyebutkan rahmat dengan merujuk kepada syurga. Orang-orang yang diberi rahmat, yang diberi syurga oleh Allah Ta'ala. Jadi sebab itu para ulama menyatakan Ar-Rahman, iaitu Allah Tuhan yang Maha Pemurah, merangkumi sekalian makhluk. Tak kira manusia, tidak kira jin, tidak kira malaikat, tidak kira haiwan, tidak kira tumbuh-tumbuhan. Oleh kerana dia mencipta, maka dia memberi rahmat. Dan sebab itu Imam Al-Baghawi, di antara tafsiran yang tafsir Al-Baghawi, Mahasinut Tanzil, Ma'al Tanzil wa Mahasinut Ta'wil, kata dia Ar-Rahman, iaitulah Ar-Razak. Tuhan yang Maha Pemurah, yakni Tuhan yang Maha melimpahkan rezeki. Tak kiralah, termasuk orang-orang yang dia bagi rezeki di atas muka dunia ini ialah orang kafir. Sehingga akan kadang-kadang kita sendiri pun heran dengan tak kenal Allah Ta'ala-nya. Orang Islam yang tak semayang, tak pernah jumpa tikar semayang, tapi masih lagi ada rezeki pada setiap hari. Kerana Allah, dia sendiri dah sebutlah, kata dia Maha Pemurah. Tapi bila sebut Ar-Rahim, dia adalah khusus. Pada yang sama, dia hanya melimpahkan rahmat. Ada rahmat-rahmat yang khusus yang dia limpahkan kepada orang yang khusus, iaitu kasih sayang. Ini rahmat dalam bentuk kasih sayang, kecintaan. Iaitu dipanggil Allah hanya pengasih kepada orang-orang beriman. Macam mana dia kasih? Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah adalah wali kepada orang beriman, iaitu penjaga, pemelihara, penolong. Bagaimana dia tolong orang beriman? Di antaranya kata Allah, yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Dia mengeluarkan mereka daripada kegelapan-kegelapan, yakni kesatan-kesatan kepada cahaya. Jadi dengan cahaya itu mereka akan berterusan mendapat hidayah, dan seterusnya bila masuk dalam kubur nanti diberi taman-taman syurga dalam kubur, dan apabila bangkit
daripada kubur nanti mereka diberi syurga oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu disebut Ar-Rahim, yang rahmat Allah yang khusus dan diterjemahkan oleh Hamka dengan pengasih. Qul a'udzu birabbin nas. Qul, katakanlah, yakni merujuk kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzu birabbin nas, aku berlindung dengan pemelihara manusia. Rabbin nas, Hamka terjemahkan dengan Rabb dengan makna pemelihara, Tuhan yang melihara manusia. Malikin nas, penguasa manusia. Aku berlindung dengan Tuhan, aku berlindung dengan pemelihara manusia. Allah mengajar Nabi Muhammad untuk berlindung dengan kalimah isti'azah. Dengan kalimah isti'azah, macam mana nak berlindung dari satu bahaya, dari satu kejahatan, iaitu berlindung dengan Allah. Macam mana pula nak berlindung dengan Allah? Selain daripada kita diajar dalam ayat lain, kita menyebutkan a'udzu billahi minasyaitonir rajim, maka kita juga diajar untuk berlindung dengan surah Al-Falaq dan juga surah An-Nas. Bahkan ada hadis yang menyebutkan Al-Mu'awwizat termasuk surah Al-Ikhlas. Jadi sebab itu apa yang diajar oleh Allah kepada Rasulullah, maknanya diajar juga kepada kita, kerana kita adalah umat baginda Nabi Muhammad SAW. Aku berlindung dengan pemelihara manusia, Malikin nas, penguasa manusia, Ilahin nas, Tuhan bagi manusia. Cuma tuan-tuan sekalian, dalam tafsiran para ulama, Rabbin nas, Tuhan memelihara manusia, mencipta, memelihara, mentadbir. Walaupun Hamka dia pilih satu pemelihara, kerana dalam terjemahan ni memanglah tak mengizinkan untuk banyak kalimah. Selepas ini dalam tafsir nanti baru dia akan sebut dan makna yang lebih luas bagi maksud Rabb itu. Tapi di sini dia pilih satu. Dan ada petafsir dia sebut Rabbin nas, Tuhan pencipta. Dan ada tafsir menyebutkan Rabbin nas, Tuhan pentadbir. Jadi semua itu makna yang terkandung dalam kalimah Rabb. Adapun ilah, makna Tuhan juga, tapi khusus kepada Tuhan yang berhak disembah oleh manusia. Orang yang menyembah Allah, yang mengakui Allah sebagai ilah, automatik dia akan mengaku Allah sebagai Rabb. Sebab bila ditanya, kenapa kamu sembah dia saja, tidak sembah yang lain? Kerana bagi kami hanya dia saja pencipta, hanya dia saja pentadbir, hanya dia saja yang memelihara alam ini. Tak ada sebab kami nak sembah yang lain. Yang tidak ada sebab. Jadi sebab itu Allah Ta'ala milih untuk menjadi syahadah la ilaha illallah. Walaupun mungkin dari segi sahih, makna yang sahih, kita boleh la rabba illallah, la rabba illallah pun boleh. Tapi Allah Ta'ala tidak ambil yang itu. Allah pilih la ilaha, kerana setiap orang yang mengakui Allah sebagai ilah, sebagai Tuhan yang berhak disembah sesatunya, maka automatik dia akan mengakui Allah sebagai Rabb, dan tidak sebaliknya. Min syarril waswasil khannas, berlindung daripada apa? Berlindung daripada kejahatan bisikan dari pengintai peluang. Al-waswas adalah syaitan. Cuma Allah Ta'ala tak sebut syaitan di sini. Allah Ta'ala bagi nama syaitan dengan makna al-waswasi. Kata ulama dalam tafsir, di sini Hamka dia terjemahkan al-waswas, iaitulah bisikan-bisikan si pengintai peluang. Makna ada di sana satu makhluk Allah yang dia mengintai peluang. Dia mengintai peluang, kesempatan untuk dia memasukkan bisikan jahat dalam hati manusia, sehingga manusia meninggalkan kebenaran dan condong kepada kebatilan. Si pengintai dipanggil al-waswas al-khannas. Al-khannas mana yang mengintai kesempatan. Dan dalam tafsir ini insya-Allah Hamka akan sebut selepas ini, dan dimaksudkan di sini adalah syaitan. Syaitan itulah kerja dia. Dia mengintai peluang. Peluang bila masa itu? Saat ketika
manusia lupa kepada Allah. Saat pada ketika manusia lupa kepada Allah Ta'ala. Karena ketika manusia ingat kepada Allah, dia tidak akan boleh untuk memasukkan bisikan jahat. Tuan-tuan sekalian, kita sini pun biasa mendengar hadis Nabi yang menceritakan kepada kita bahwasanya apabila azan dilaungkan, syaitan akan lari lintang pukang. Sampai kata Nabi hadis ini sampai terkentut-kentut. Dia lari sungguh-sungguh lari. Makna dia tidak boleh mendengar kalimah Allah disebut. Maka begitulah juga hati yang ingat kepada Allah, syaitan dia tak boleh masukkan bisikan. Sebab itu Allah Ta'ala menyuruh kita supaya kita ni dan berlindung dengan dia, Rabbin Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas. Karena Allah lah, dialah Rabb, dan dialah Malik, dan dialah Ilah. Bila kau berlindung dengan dia, makna kau berlindung dengan zat yang betul sebagai pelindung. Tapi kalau kau berlindung dengan yang lain, dia bukan Rabb, dia bukan Malik, dan dia bukan Ilah, dia akan boleh ditewas oleh syaitan. Tapi Allah tidak, syaitan tidak boleh menewaskan. Malah syaitan kalau dia mendengar nama Allah saja pun dia akan lari lintang pukang. Maka sebab itu tuan-tuan sekalian, menjadi satu hikmah kita ini diajar, diasuh oleh Allah untuk semayang 5 waktu sehari semalam. Lupa macam mana sekalipun seorang yang semayang itu, dia pasti akan kembali ingat pada Allah pada 5 waktu. Awal pagi subuh, kemudian tengah hari zuhur, kemudian petang asar, kemudian awal malam maghrib, kemudian sebelum tidur iaitu isyak. Tapi masalah manusia ni sepatutnya lepas isyak dia tidur, dia tak lena. Itu satu benda yang bercanggah dengan dipanggil sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi selepas isyak dia tidur, jarang-jarang sangat. Walaupun adalah hadis sekali-sekala, tapi orang hari ni dia lepas isyak pun masih sembang lagi, tengok televisyen dan sebagainya. Dan yang lebih berat lagi, dia sembang sampai lewat malam, baru dia tidur. Lepas tu subuh tertinggal, dia tak bangun subuh. Dia telah mengubah kitaran hidup dia, adat kehidupan dia dengan perubahan yang sangat buruk. Itu menyebabkan dia kerugian. Dia kerugian dalam hidup dia. Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah Ta'ala sekalian, itulah dia panggil alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, yang membisik-bisik di dalam dada manusia. Bisikan ni adalah suara halus. Suara halus. Dia menyampaikan mesej jahat ke dalam hati manusia melalui suara halus. Yang tidak dapat didengar oleh telinga, tapi sampai ke dalam hati manusia. Dan manusia ini, kita sebagaimana kita sedia maklum, segala tingkah laku manusia ini datang daripada hati. Kalau hati dah bersarang kejahatan-kejahatan, maka tingkah laku pun akan lahir daripada melalui tingkah laku itu, percakapan dan sebagainya. Dan daripada hati yang yakin akan lahirlah tindak tanduk yang yakin. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, orang dulu oleh kerana dia rajin baca Quran, dia rajin ingat kepada Allah, dia mengaji sungguh-sungguh agama, maka dia dapat membina, dipanggil tamadun yang sangat hebat atas nama Islam. Tidak ada siapa yang boleh menewaskan dia. Tapi orang hari ini hatinya agak berselaru. Apa yang dia yakin lain, tapi apa yang lahir dari tubuh dia, perbuatan dia lain, tidak sama dengan keyakinan. Menggambarkan dalam hati dia itu Allah Ta'ala pun ada, Islam pun ada. Pada yang sama, pemikiran-pemikiran berselaru, pemikiran-pemikiran sesat pun ada. Sebab itu ada ketikanya dia sayang pada Islam, ada ketikanya dia mengabaikan Islam. Ada ketikanya dia bercakap ucapan-ucapan yang bercanggah dengan Islam. Itu menggambarkan bahawasanya hati dia sedang berselaru, sedang berserabut, yang kerana dimasuki oleh dipanggil bisikan-bisikan syaitan. Jadi sebab itu Allah Ta'ala menyebutkan daripada kejahatan bisikan dari si pengintai peluang yang membisik di dalam dada manusia, minal jinnati wan nas, yang terdiri daripada jin dan juga manusia. Makna pembisik, syaitan pembisik yang menunggu atau mengintai peluang ini
bukan saja daripada jin, kata Allah, daripada manusia. Ini yang tuan-tuan sekalian, Islam dah beritahu awal lagi, bahasanya kita ni kena berhati-hati di kalangan manusia sendiri yang menulis, yang menghasilkan pemikiran-pemikiran, fikrah-fikrah yang merupakan bisikan yang tanpa kita sedar, bila masuklah hati kita tu, dia akan merosakkan. Bila masuklah hati umat Islam, akan merosakkan umat Islam itu sendiri. Jadi tuan-tuan sekalian, hati manusia ni dia tak boleh dibiarkan kosong. Kalau kosong saja, dia akan diisi oleh benda lain. Dan dia tidak boleh dibiarkan kosong daripada ilmu agama, ilmu Quran, ilmu hadis, oleh akidah yang benar. Karena kosong saja, dia akan dimasuki oleh pemikiran-pemikiran sesat. Jadi sebab itu Allah Ta'ala sendiri pun menyebutkan kesesatan ini dalam bentuk jamak. Sebagaimana ayat kita baca tadi, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Allah adalah wali, penjaga, pemelihara orang-orang yang beriman. Dia mengeluarkan mereka daripada, Allah Ta'ala sebut az-zulumat, kegelapan-kegelapan, iaitu kejahatan-kejahatan, kesatan-kesatan. Dalam Quran teman sekalian, kebiasaan bila Allah Ta'ala sebut kesatan, disebut dalam jamak, menunjukkan banyak. Ada yang berupa agama, ada yang berupa ideologi, ada yang berupa dia panggil budaya-budaya. Tapi bila sebut cahaya satu, ini tuan-tuan tak payah carilah. Yang kalimah jamak bagi nur dalam Quran tidak ada, tidak disebut oleh Allah Al-Anwar, tidak ada. Sebaliknya disebut oleh An-Nur. Bila-bila masa sebut cahaya satu saja. Maknanya tuan-tuan sekalian, kalau kita gagal memasukkan dalam hati kita cahaya yang satu itu, bermakna hati kita akan dimasuki oleh kegelapan yang cukup banyak tadi. Kegelapan yang cukup banyak tadi. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, dalam masalah ini kita perhatikan, tidak disebut dalam Hamka ini, tapi disebut dalam tafsir yang lain. Kenapa Allah Ta'ala ulang manusia ni berapa kali tuan-tuan sekalian? Rabbin nas, Malikin nas, Ilahin nas. Kebiasaannya orang Arab ni, dia hanya sebut sekali, yang lebih itu dia akan sebut dhamir. Qul a'udzu bi rabbin nas, Rabbin nas, kemudian biasa dia akan sebut malikihi wa ilahi. Nya lah, menggunakan dhamirnya. Tapi di sini Allah ulang 3 kali. Malikin nas, Rabbin nas, sebut lagi nas lagi, sebut an-nas lagi. Kemudian sebut lagi di hujung alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Sebagian fasir menyatakan bahawa an-nas yang pertama, aku berlindung dengan Rabbin nas, nas yang pertama, iaitu ketika kecil, yang merujuk kepada manusia, yakni ketika kecil. Malikin nas, ketika muda. Ilahin nas, nas yang ketiga, ketika tua. Maknanya manusia ini memerlukan jagaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah Taala tak jaga dia, kalau dia tak berlindung dengan Allah Taala, dia tak akan berjaya untuk selamat daripada godaan syaitan. Kerana syaitan ni terlalu hebat. Kekuatan dia tu terlalu hebat. Di antaranya tuan-tuan sekalian, syaitan khususnya yang bentuk jin lah. Adapun syaitan dalam bentuk manusia ini, dia adalah pembantu-pembantu ataupun kawan-kawan pada iblis. Iblis itu kana minal jin, daripada jin. Di antara kehebatan dia tuan-tuan sekalian, yang pertama sekali, dia hadir dulu daripada kita. Dia hadir dulu daripada kita. Pada ketika dalam hadis menceritakan, pada ketika Allah menjadikan Adam AS, itu pun pada ketika itu pun bila Allah isytiharkan Adam ini dan juga anak cucunya akan menjadi khalifah di bumi, pada ketika itu pun sudah timbul iri hati dalam diri dia. Kemudian bila siap Adam diciptakan AS daripada tanah, dia hadir, dia perhatikan dan dia ketuk-ketuk, kemudian bunyi. Oh, dia kata rupanya berongga. Kalau dah berongga ni senang, senang aku nak masuk. Itu satu.
Dia dulu diciptakan daripada kita. Yang kedua, dia melihat kita, kita tak tengok, tak nampak dia. Dia nampak kita. Sekarang ni pun dia duduk tengok kita, dan kita tak nampak dia. Bermakna kita nak berlawan dengan musuh yang kita tak nampak. Yang ketiga, dia boleh masuk dalam kita, kita tak boleh masuk dalam dia. Dia boleh masuk sampai ke dalam hati kita. Itu iblis, syaitan, yang terdiri di kalangan jin. Jadi sebab itu manusia ini memerlukan jagaan Allah ketika dia mula lahir, ketika dia muda, dan ketika dia tua. Sebab itu Allah Ta'ala ulang 3 kali, Rabbin Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas, bagi mengisyaratkan kepada manusia bahasanya 3 peringkat hidup kamu memerlukan jagaan daripada Allah Ta'ala. Jadi sebab itu di antara ulama menghuraikan begitulah dunia sekalian. Dan sebagian ulama menyatakan diulang manusia kerap ini dan bagi menggambarkan kepada kemuliaan manusia, perhatian yang Allah Ta'ala berikan kepada manusia. Minal jinnati wan nas. Syaitan yang membisikkan, yang mengintaikan peluang untuk membisikkan bisikan jahat ke dalam dada manusia yang terdiri daripada jin dan juga manusia. Katakanlah, pangkal ayat yang pertama, katakanlah wahai utusanku. Maknanya qul, katakanlah wahai utusanku, dan ajarkanlah juga kepada mereka yang percaya, yakni wahai Muhammad, kamu katakanlah. Mana kamu sendiri kena ucapkan dulu, berlindung dulu dengan Allah, dan pada yang sama kamu kena ajarkan yang sama untuk menyatakan yang sama kepada mereka yang percaya ini beriman, iaitu kitalah orang beriman. Aku berlindung dengan pemeliharaan manusia. Ujung ayat yang pertama, aku berlindung dengan pemelihara, ini Rabbin Nas, penguasa manusia. Aku berlindung dengan penguasa manusia, Malikin Nas. Ayat yang kedua, Tuhan bagi manusia, dan juga Tuhan, berlindung dengan Tuhan bagi manusia. Ayat yang ketiga. Di dalam surat yang terakhir dalam susunan Al-Quran yang 114 surah ini, disebutkanlah ajaran bagaimana caranya manusia berlindung dengan Allah daripada sesamanya, yakni manusia. Ini penekanan daripada Hamka. Panjang dia akan hurai di sini. Bagi dia surah An-Nas ini, selain daripada Allah ingin mengajar manusia macam mana nak berlindung dengan syaitan yang beri bisikan, di antara yang ingin disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kata Hamka ialah Allah ingin mengajar bagaimana manusia untuk berlindung kepada Allah dari sesamanya, yakni sama manusia. Kerana ada di kalangan manusia ini juga yang bertaraf seperti mana syaitan tadi, mana yang menghasut manusia, yang mengajak manusia untuk melakukan kejahatan. Saya sendiri, kata dia, dari saudara yang baca karangan ini adalah manusia. Mana saya sendiri juga manusia, kata dia. Dan kita pun hidup di tengah-tengah manusia. Mana saya macam juga kamu semua, kata Muka. Kita hidup di tengah-tengah manusia. Selain dari hubungan kita dengan Allah, kita pun selalu berhubungan dengan sama manusia. Tidak ada di antara kita yang dapat membebaskan diri daripada ikatan dengan sesama manusia. Di dalam surah yang ketiga, di surah Al-Imran ayat 112, dengan tegas Allah memberikan peringatan bahawa kehinaan akan dipikulkan Tuhan kepada kita kecuali dengan berpegang kepada 2 tali, iaitu tali dari Allah dan tali dari manusia. Mana untuk manusia selamat, hendaklah manusia ni kena jaga 2 tali, 2 ikatan, 2 hubungan. Yang pertama hubungan dengan Allah, dan yang keduanya hubungan dengan manusia. Agama sendiri pun selain dari mengatur tali hubungan dengan Allah, juga mengatur tali hubungan sesama manusia.
Jadi tuan-tuan sekalian, kita perhati tengok dalam puasa sebagai contohnya, setelah selesai kita dengan Allah Ta'ala puasa, Allah Ta'ala syariatkan di hujungnya zakat fitrah. Yang zakat fitrah. Dan zakat fitrah ini Nabi SAW pesan dekat kita, ughnuhum hazal yaum, jadikanlah mereka yang ni fakir miskin, kamu ambil daripada orang kaya, diberikan kepada zakat ni diambil dari orang kaya, kata Nabi, diberi kepada orang fakir di kalangan mereka. Dan khusus bagi zakat fitrah, yang orang fakir itu orang yang memerlukan. Nabi sebutkan ughnuhum hazal yaum, jadikan mereka kaya pada hari ini. Jadi sekurang-kurangnya kalau mereka tak kaya pada hari lain pun, hari raya maka kaya. Itu tuan-tuan sekalian. Dan kita perhatikan semayang sendiri, Allah Ta'ala menyebutkan fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Allah Ta'ala sebut sendiri kebinasaan bagi orang yang salat. Siapa orang yang salat tapi masih binasa itu? Iaitu yang pertama ialah orang yang lalai dari sembahyangnya. Macam mana lalai daripada sembahyang itu? Kata ulama dalam tafsir, di antaranya ialah sembahyang tapi tidak menjaga waktu. Dan sebagian mufassir menyatakan lalai daripada perkara-perkara yang perlu dijaga untuk memastikan solatnya itu sah. Dan termasuk juga Allah Ta'ala sebut yura'un, orang yang riak. Dan di hujung Allah Ta'ala sebut wa yamna'unal ma'un, dan mereka menegah daripada menolong, menegah daripada pemberian. Wa yamna'unal ma'un, pemberian-pemberian yang sepatutnya mereka berikan, kerana pemberian-pemberian itu tidak sukar untuk diberikan. Pemberian-pemberian, pertolongan-pertolongan kepada orang yang susah. Para ulama memberi contoh, di antaranya ialah jiran minta pinjam cangkul. Disebut dalam tafsir al-ma'un. Al-ma'un ini ialah benda-benda yang kecil dia panggil, yang remeh, itu pun dia kikir. Jiran minta apa ni, orang kata apa, nak tumpang itu ini dan sebagainya, sampai begitu dia tidak boleh tolong. Jadi tuan-tuan sekalian, apa kaitan Allah Ta'ala sebut yang itu dengan sembahyang? Jadi menggambarkan kepada kita bahwasanya kalau betul orang itu sembahyang, maka dia akan jaga tali hubungan dengan manusia. Tapi kalau kita sembahyang tapi percakapan kita pun hebat juga, tulisan-tulisan kita pun tak jaga, rajin berzikir, rajin baca Quran, tapi hubungan dengan manusia, termasuk di antara saudara-saudara agama, tak jaga. Tuan-tuan sekalian, perlu disemak baliklah sembahyang kita itu. Yang perlu disemak balik sembahyang kita, dan Hamka menyebut di sini kita tidak akan dapat merdeka daripada kehinaan kalau kita hanya menjaga hubungan dengan Allah tapi tidak menjaga hubungan dengan sesama manusia. Dan surah An-Nas ini ingin mengajar macam mana kita menjaga diri dalam hubungan kita dengan sesama manusia. Agama sendiri pun selain dari mengatur tali hubungan dengan Allah, juga mengatur tali hubungan dengan sesama manusia. Dan kita pun maklum dan mengalami sendiri bahawa pergaulan dengan sama manusia itu bukanlah sesuatu yang mudah. Bukan sesuatu yang mudah, kata Hamka, pergaulan dengan manusia ini. Yang bagus menurut pendapat kita belum tentu bagus menurut pendapat orang lain. Langkah cita-cita yang baik belum tentu diterima orang lain. Kalau dipandangnya akan merugikannya, nescaya akan dihambatkan. Di tengah-tengah gelombang kehidupan manusia yang banyak itu, dengan berbagai macam ragam keinginan, kelakuan, cita-cita, lingkungan dan pendidikan, terselitlah kata saya dan saudara. Saya dan juga saudara. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita sendiri pun tahu bahwasanya di antara perkara yang sangat tidak disukai oleh Islam ialah keegoan diri sendiri, yang hanya melihat saya saja dan lupa bahawa di depan kita itu ada saudara. Ada saudara, tuan-tuan sekalian. Melihat diri tapi tidak melihat orang lain. Hanya mempertahankan, sebagai contoh hari ini tuan-tuan sekalian, kadang-kadang kita sendiri pun
dipanggil orang kata apa, terbuai dengan orang kata apa, pendirian sendiri, seolah-olah macam mempertahankan pendirian itulah agama, tapi mempertahankan persaudaraan Islam itu bukan agama. Maka kita mempertahankan atas nama agama, atas nama mempertahankan pendirian agama, lalu kita menggunakan bahasa-bahasa yang dipanggil tidak menjaga ukhuwah sesama kita, seolah macam ukhuwah itu bukan agama. Maka hamka kata bahasanya di sana dipanggil ada saya dan ada saudara. Kita kena ingat begitu. Mana ada diri kita, dan pada yang sama ada lingkungan kita, dan lingkungan kita itu bagi kita sama-sama Muslim ini dipanggil saudara seagama, saudara se-Islam, bahkan saudara semanusia. Saudara semanusia, sebagaimana kita sedia maklum dalam kehidupan Nabi sendiri, tuan-tuan sekalian, Nabi bukan hanya ambil berat orang Islam saja, dan orang bukan Islam pun sama juga. Tuan bayangkanlah, Nabi tidak pernah bercakap yang tidak elok dengan bapa saudaranya Abu Talib, dan Nabi tidak pernah lari keluar walaupun bapa saudaranya tak masuk Islam. Nabi menjaga ukhuwah. Dan begitu juga tuan-tuan sekalian, kita perhatikan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, bila dalam pemerintahan dia melihat ada seorang zimmi yang tak Islam yang minta sedekah. Dia minta sedekah. Lalu Umar tanya, kenapa kau minta sedekah? Dia kata, dulu saya kuat bekerja, sika muda, saya cari wang, boleh menyerah hidup saya, dan saya boleh membayar jizyah tahunan saya. Tapi sekarang ni saya tak mampu lagi kerana saya sudah tua dan perlu menyerah diri. Pada yang sama, saya masih perlu untuk bayar jizyah tahunan. Lalu Umar kata kepada dia, mula daripada saat ini tak perlu lagi bayar jizyah, dan negara akan sara kamu. Negara akan sara kamu. Lalu Umar kata pada pegawai dia, peruntukan yang mencukupi daripada negara untuk dia. Jadi tuan-tuan sekalian, sebab itu kalau tuan-tuan pernah baca satu buku yang ditulis, tak ingat apa pengarang dia, nama orang putih. Kalau orang Arab, orang Melayu insya-Allah ingat. Orang putih ni payah sikit nama dia. Dia tulis 100 tokoh yang berpengaruh dalam dunia moden, dia senarai. Nombor 1 Rasulullah. Walaupun dia orang Kristian, dia menulis dengan jujur. Maknanya dia menulis dengan jujur. Walaupun dia tak senaraikan, walaupun dia Kristian, dia tak senaraikan Nabi Isa, kerana Nabi Isa itu perlu diletakkan dari segi pengaruh, dipanggil yang orang kata apa, perjalanan dunia moden ini hasil daripada dipanggil terkesan dengan dia. Dan dalam 10 senarai itu, salah seorangnya adalah Umar. Salah seorangnya adalah Umar. Kalau tuan-tuan kaji dengan lebih, dipanggil dengan lebih mendalam, memang Umar sangat memberi kesan kepada kemodenan yang ada pada hari ini. Termasuk di antaranya adalah dari segi dipanggil meninggalkan cara pemerintahan yang banyak ditiru oleh dunia moden yang maju pada zaman hari. Sehingga kan ada seorang penulis itu, dia menyebutkan, kalaulah umat Islam meneruskan pemerintahan secara syura dan khilafah sebagaimana ditinggalkan oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nescaya dunia akan kekal diperintah oleh Islam sampai ke hari ini. Dan kita tidak perlu demokrasi. Tapi sayangnya dia hanya dalam 40 tahun saja. Sebab itu Islam Allah Ta'ala mentakdirkan dan balik kepada sistem beraja. Sistem beraja menyebabkan, tuan-tuan sekalian, sistem beraja ini walaupun elok macam mana sekalipun, dia bukan sistem yang ideal. Dia bukan sistem yang ideal yang benar-benar menepati syariat, tidak. Yang dia panggil sistem cukup makan. Harus dia panggil. Sistem yang harus. Sistem Islam yang benarnya adalah khilafah. Di mana pemerintah yang tertinggi itu dilantik oleh ahli hal wal aqli ataupun oleh umat itu sendiri. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Ta'ala sekalian, itu yang disebut oleh hamkalam, saya dan saudara sebagai peribadi. Bukan kita seorang saja peribadi, ada saudara kita yang perlu kita ambil kira juga dalam hidup kita. Menyisih dari sesama manusia tidak bisa dipanggil. Mana kita tak boleh hidup dengan menyisih daripada bergaul dengan manusia. Dan bergaul terus dengan mereka bukan tidak ada pula akibatnya.
akibat yang baik ataupun akibat yang buruk. Maknanya kalau kita menyisihkan diri daripada bergaul pun tak boleh, kata Hamka. Kalau kita terlalu banyak bergaul dengan manusia sampai tanpa ada batasan, ya, Allah Ta'ala sebut dalam ayat ini, ada manusia yang bertaraf syaitan, ya, yang sentiasa maknanya menunggu peluang untuk membisikkan bisikan yang tidak elok, yang mempengaruhi hati kita meninggalkan Allah Ta'ala. Jadi sebab itu seolah-olah Hamka ingin mensyaratkan kepada kita bahawasanya bergaul dengan manusia, bergaul juga, tapi jangan tinggal Allah Ta'ala. Bahkan kita perlu bersama dengan Allah Ta'ala itu lebih banyak, masa-masa bersama dengan Allah itu lebih daripada masa-masa bersama dengan manusia. Ataupun dalam bahasa yang lain, tuan-tuan sekalian, kalau kita tengok dalam hadis Nabi SAW, Nabi sendiri suruh kita pilih kawan. Ad-din al-mar'u ala dini khalilih. Seseorang itu, kata Nabi, dia berada di atas agama teman rapat dia. Falyanzuril mar'u ma'aman yukhalil, falyanzur ahadukum ma'aman yukhalil. Maka hendaklah setiap daripada kamu memerhati dengan siapa dia berteman rapat. Jadi teman ni boleh dua. Teman biasa setakat jumpa minum kopi, jumpa sekala main bola ke, ataupun bersama-sama satu pejabat, tak ada masalah, itu teman biasa. Tapi teman rapat ini hendaklah orang yang sentiasa memberi input-input yang bernilai dalam hati kita. Bila dia bercakap saja, mana percakapan dia itu, mana akan memberi suara-suara yang baik dalam hati. Kalau banyak berkawan dengan orang yang berpenyakit, kita akan jadi sakit sama. Tapi kalau kita banyak berkawan dengan orang yang rajin sembahyang, rajin berjamaah, rajin baca Quran, insya-Allah tuan-tuan sekalian, kita pun akan berjangkit yang baik-baik dengan dia. Jadi kita pun tuan-tuan sekalian tak terdetik orang nak hurai surah An-Nas begini. Hamka saja, setakat anak duk baca ni, Hamka saja yang hurai begini. Dan dia kaitkan dengan lapangan. Itulah dia panggil yang ada dalam tafsir Al-Azhar Hamka yang tak ada dalam tafsir lain. Iaitu dia, orang panggil apa? Dia membawa Quran itu ke dalam lapangan. Kerana Hamka ini dia bukan jenis orang yang duduk dalam perpustakaan saja. Ramai ulama tuan-tuan sekalian yang duduk dalam perpustakaan ramai. Kita tak petikai dia alim, dia bijak dan sebagainya. Kalau dia keluar pun, dia keluar dalam tempat dia mengajar lah. Dia tidak tapi orang macam Hamka, macam Imam Hasan Banna, dia macam dia panggil Said Hawa, itu tokoh-tokoh Al-Maududi, Fatihakan, mereka dengan Quran, dengan Allah Ta'ala, dengan ilmu dan dengan manusia. Jadi sebab itu bila mereka bercakap, bukan teori. Maka bila mentafsir, menghurai, bahkan bila memberi jawapan fiqh, tuan-tuan sekalian, mereka beri jawapan dengan melihat lapangan. Itu surah Al-Qardawi dan sebagainya. Tapi sayangnya tulisan-tulisan tokoh-tokoh ini tak dibaca. Bahkan ada orang tak kenal Hasan Banna, Syekh Hasan Banna, Imam Hasan Banna, orang tak kenal ini. Bahkan Syekh Hawa pun lagi mungkin orang tak kenal. Orang suka baca, dia panggil benda-benda. Sebab kita sekarang ni disibukkan dengan isu-isu remeh-temeh. Itu sayangnya benda sekalian. Disibukkan isu-isu remeh-temeh. Dan disibukkan dengan agama, dia panggil besi yang mudah, besi syok sendiri dia panggil, yang belum tentu bila kita menghadap Allah Ta'ala nanti kita akan selamat. Dan orang dah tak mau jadi pendakwah, dan orang dah tak mau dah dia panggil apa, agama dalam bentuk orang panggil jihad dan perjuangan ni, orang dah tak mau, susah mengganggu kelihatan dan sebagainya. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita pun ustaz kita ni dia kena buka balik. Dia kena buka balik tulisan-tulisan Imam Al-Banna, Al-Maududi dan sebagainya. Usul 20 Imam Al-Banna tu kena baca balik. Barulah kita disedarkan semula bahasanya kita ni banyak buang masa bila membicarakan persoalan-persoalan yang daripada dulu. Khilafiyah dia panggil. Tuhan di langit ke tak di langit dia panggil ni. Apa makna istawa al-arsy, pembahasan bertawassul, bolehkah bertawassul dengan orang mati, bolehkah tak boleh bertawassul dengan orang mati. Bincang apa tuan-tuan sekalian? Perbincangan zaman dulu.
Kalau tuan-tuan bincang macam mana pun, keputusan dia sama je. Sekarang ni kita bincang ke macam mana dia panggil nak selamatkan orang kita ni. Nak selamatkan dia panggil masyarakat kita. Kenapa kita semakin susah? Orang lain semakin senang. Tuan-tuan sekalian, bila berlaku COVID-19 ini di Eropah tak terjejas, di Jepun tak terjejas, ekonomi mereka pun tak terjejas, tapi kenapa kita yang Islam ini terjejas? Ada kesilapan dalam pengaturan dipanggil siasat kita, dalam pengaturan ekonomi kita yang tidak menepati syariat. Karena Allah Ta'ala janji tentang dalam Quran, ya, kalau beriman, lau anna ahlul Quran wa taqaw la fatahna alaihim barakatun minas sama. Allah Ta'ala janji bahwasanya kalau kamu benar beriman dan bertakwa kepada Allah, Allah akan limpahkan keberkatan daripada langit dan juga bumi. Dalam Quran kita menyebutkan pengaturan ekonomi Nabi Yusuf. Tapi kenapa kita berhutang banyak? Nabi Yusuf, dah zaman dia kemarau 7 tahun, tuan-tuan sekalian, dengan siasah dia itu, bekalan makanan hasil daripada ketepatan polisi ekonomi itu boleh bukan sekadar menampung Mesir yang luas itu, boleh menampung jiran-jiran di sekeliling. Itu yang menjadi punca Nabi Yaqub AS suruh anak-anak dia pergi ambil bekalan daripada Mesir itu. Ambil bekalan daripada Mesir kerana Mesir tak terjejas, bekalan cukup. Itu polisi dipanggil simpanan. Maknanya menghadapi kemarau, menyimpan 7 tahun untuk menghadapi kemarau 7 tahun. Tapi kita tuan-tuan sekalian baru 2 tahun. Baru 2 tahun COVID melanda kita dah habis terpaksa berhutang dan sebagainya. Itu menunjukkan bahawasanya ada kesilapan. Tapi siapa yang nak sentuh isu-isu yang begitu? Semua nak main isu-isu titik bengit, isu-isu dia panggil orang kata apa, khilafiyah yang orang panggil, yang telah dibicarakan, dibahas di ulama-ulama dulu. Isu semasa tuan-tuan sekalian dulu. Tak ada orang nak hurai. Ustaz-ustaz kita tak berminat untuk menghurai. Bahkan kadang-kadang tak erti nak hurai. Sebab apa tak erti? Sebab tak mau mengaji daripada orang erti. Tak mau baca tafsir Hamka. Yang Hamka dah sebut banyak dari pengalaman-pengalaman dasarkan kepada pemerhatian dia pada lapangan. Dia dah sebut dah penyakit-penyakit umat dan sebagainya. Nanti Imam Al-Banna pun sebut. Kalau tuan-tuan rajin baca lagi apa ni, Syekh Muhammad Al-Ghazali, tulisan-tulisan Syekh Muhammad Al-Ghazali, dan tulis awda apa ni, awda al-iqtisadiyah, yang dipanggil satu tulisan dia berkenaan dengan ekonomi yang melanda, dipanggil umat ini. Kalau tuan-tuan baca buku tu, tuan-tuan akan perhatikan seolah macam dia baru tulis kemarin juga. Awda'una al-iqtisadiyah dia panggil, masalah-masalah ataupun situasi ekonomi kita. Dia tulis tahun 40-an dia tulis. Tapi kalau tuan-tuan baca hari ini, seolah macam tuan-tuan perhatikan apa yang dia dah peringatkan dalam buku itu, tentang dipanggil kalau umat Islam dia tidak urus ekonomi dengan benar, dengan betul, dia akan menggadaikan negaranya kepada bangsa lain yang menguruskan ekonomi dengan betul. Dan memang berlaku, tuan-tuan sekalian. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita sambung lagi. Kalau tuan-tuan ingin nak ikuti sama, boleh putus cek lebih kurang 2, 4, 6 muka soal. 6 muka soal. Saya boleh kita parti sama-sama insyaAllah.